Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Aida Kamalia dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung Malaysia kini telah mengumumkan dua peranti boleh pakai mereka yang terbaru untuk pasaran tempatan iaitu Samsung Gear Sport dan juga Gear Icon X. Samsung Gear Sport merupakan jam tangan memfokuskan kecergasan dan dilengkapi sokongan menyelam. Ditawarkan di Malaysia pada harga RM1,299. Gear Icon X pula adalah sebuah fon telinga tanpa wayar daripada Samsung dan berharga RM799 di Malaysia. Selain daripada itu, Asus telah mengumumkan potongan harga sebanyak RM400 untuk komputer riba permainan Asus ROG GL553. Turut menerima potongan harga adalah Meizu Pro 7 yang mana kini dijual pada harga RM1,499. Dan akhir sekali, hari ini Apple telah pun mula menawarkan satu lagi telefon pintar terbaru mereka untuk pasaran tempatan iaitu iPhone X. Apple iPhone X ini dijual di Malaysia pada harga bermula RM5,149. Jadi ini adalah rangkuman ringkas sepanjang 24 jam lepas. Jumpa lagi pada masa akan datang untuk rangkuman Almas 24. Saya Aida Kamalia untuk Almas.